awak akan tengok macam-macam penyakit, kemalangan. Kita boleh buat silap dengan kita rasa tertekan. Awak nak cakap saya buat silap masa pembedahan makcik tadi tu? Awak ingat apa? Saya dah cuba sedaya upaya saya untuk selamatkan jawab makcik tu, tapi tak boleh, faham tak? Zaha, apa lagi terjegat dekat itu? Saya dah suruh cuci luka makcik ni, kita nak bawa makcik ni pergi CT scan. Ha? Cuba fokus. Boleh tahan ke? Asal tu saya nak kerja kat sini.